Assalamualaikum, selamat datang ke Pisang Goreng Podcast, episod yang ke-9. Nama saya Faizrah. Dan saya Syarizal. Dan kita hari ini berada di The Oak Street Cafe di Jalan Margosa Iya, bersebelahan dengan Kinabalu Specialist Center. Ya, kalau kamu daripada City Mall tu, dia di tepi sebelah kanan tu saja. Gitu. Okey, Chal, boleh cakap sikit pasal kita punya venue sponsor hari ini? Terima kasih kepada kita punya venue sponsor hari ini, The Oak Street Cafe. Dia punya specialty di sini, of course, coffee. Coffee dia memang kick. Dia ada cake, dia ada western food, and also Asian food. Dia fusion. Fusion. Dia buka pada jam 8 pagi, start jam 8 pagi hingga jam 10 malam. Dan Setiap hari. Dan dia punya makanan memang tip-top lah. Memang tidak. Sebab saya sudah pergi tes. Ya. Kamu ada tes kan? Tadi saya lunch, saya punya chicken chop Japanese curry katsu. Memang itulah saya punya favorite sebenarnya. Dan memang pas lah. Saya tadi tes spaghetti aglio olio. Aglio olio. Kita Mantap. punya tim si Ain dia makan apa? Soft shell crab. Ya. Pasta juga. Ya. So bolehlah. Boleh datang meluangkan berkunjung ke masa sini. untuk datang. Ya. Hari ini hari Sabtu, by the way. Ini lunch hour. Bayangkan sekarang ni sudah jam 3, dia memang masih lagi pack. crowded. Oi. So ini first time kita buat podcast in a crowded space. Betul. Good luck sajalah sama si Ain untuk setting kita punya audio tu, harap-harap okey lah. Ini passion fruit. Okay. Thank you. Right. Saya punya, ini Ain punya, ambillah sendiri kalau mau. Okay, Chal. Hari ni kita mau cakap pasal satu episod daripada podcast. Tak pernah dibuat orang ni. Kita bilang, apa si Chal bilang, apa kita membuat ni hari Minggu? Saya bilang kita buat kelainan sebab ada satu episod yang dirilis oleh Keluar Sekejap hari Isnin baru juga. Sempena Hari Sarawak. Selamat menyambut Hari Sarawak kepada kawan-kawan di Sarawak. Diorang interview Abang Jo, Premier Sarawak. Kau sudah tengok tak tu episod? Sudah, mantap. Memang mantap. Saya minggu ni memang setiap kali masuk kereta on Spotify saya. Saya memang terinspired lah dengan Abang Jo punya clear of thought. Dia tahu apa yang dia cakap. Dia ada visi. Saya rasa tidak banyak pemimpin yang ada di Malaysia sekarang yang ada visi macam dia lah. Ya, letak saja, boleh. Teruskan. Ni Americano kasih. So macam saya agak terkejut jugalah dia punya how well he know what he's talking about. Yang dia boleh sampai detail. Dia tahu pasal sains, pasal hydrogen, pasal Ekonomi. Ya. Pasal geopolitics, pasal electric power. Ya. Dan memang unbelievable lah. Ya, tapi memang okey lah. Memang kita pun memang tahulah KJ dengan Syahril Hamdani, diorang ni sebagai memang ahli politik dan memang seorang podcaster, memang podcaster yang hebat lah kan. Kita pun memang inspired by them. Dan soalan-soalan yang diorang bagi sama Abang Cho tu bukan soalan yang cincai, soalan yang memang saya rasa memang bukan sekadar mau tengok how well Abang Jo tu berfikir dan apa dia punya visi, apa dia punya misi, tapi juga mungkin ini tidak keterlaluan lah saya cakap untuk dia tengok bolehkah kita cari di mana kesilapan, kalau Abang Jo boleh ada kesilapan di mana-mana. Tapi itu episod membuktikan yang memang Abang Jo bukan seorang pemimpin yang calang-calang, orang bilang. Dia pandai lah. Dia faham federal punya Constitution, dia faham MA 63. Betul. Dia faham apa yang Sarawak perlu. Betul. Dan saya sangat kagum bila dia cakapkan pasal power, Pak. Macam mana sekarang Sarawak produce berapa banyak megawatt, and then diorang in fact supply to Indonesia, Kalimantan. And then now diorang actually buat investment in power energy juga in Kalimantan. So memang banyaklah yang benda-benda yang saya tidak expect datang daripada mulut Abang Jo. I mean saya rasa kau patut expect juga at some point sebab kita di Sabah,
Oke. Kalau boleh hari ini kita bercakap sebagai orang Sabah lah. So saya selalu cakap dengan kawan-kawan sebenarnya, apapun topi yang kita pakai, kita mesti sentiasa berfikir kita ni Sabahan duluan. Yang lain-lain tu kemudian nomor 2. Jadi hari ini saya mau bercakap sebagai orang Sabah. Dan juga yalah kita dua-dua, saya dengan Syahrizal ni dua-dua pemain industri. Syahrizal dalam pertanian, saya dalam IT, dalam digital. So kita nampak perkembangan industri kita masing-masing di Sabah ni. Dan mungkin saya tidak pastilah kalau dalam bidang pertanian, tapi kalau dalam bidang saya teknologi, kita Abang Jo, sorry to interrupt. Abang Jo cakap pasal kebun IoT. Ya. Cakap, bila KJ tanya dia, bila kau macam mana kau nak make sure orang akan balik. Okay. Then dia cakap yang orang akan balik bila teknologi yang kau provide, job opportunity yang kau provide setara dengan apa yang dia belajar. Betul. Ya, so dia cakap kalau kebun, dia bilang kebun kau tu IoT, budak-budak IT akan balik lah. Just for information, saya punya kebun IoT lah. Saya punya kebun is controlled by phone. So, apa yang Abang Jo cakap tu, bagi memang saya betul. betul-betul terkesan lah. Memang kita boleh relate. Sebab saya boleh relate. Sebab saya sendiri pun adalah salah seorang yang buat kebun IoT. Ya, sebab itu juga saya cakap lah. Sebab Abang Jo punya ada satu ayat yang dia cakap tu berkaitan dengan apa yang kau punya talent, kita bilang kan. Kita ni kalau kita mau anak-anak kita balik, kita mesti wujudkan industri yang sepadan dengan apa yang anak-anak kita belajar. Ya. So kalau kita hantar, kalau kita hantar anak-anak kita belajar STEM, belajar engineering dan sebagainya, tapi kita tidak ada tu peluang pekerjaan di Sabah, memanglah orang akan lari. Syahrizal pun dulu engineer kerja di Semenanjung, saya dulu pun kerja di Semenanjung. Tapi yalah, kita mungkin cerita kita lain lah, sebab kita balik, kita mau berbakti, mau buka bisnes. Macam mana bisnes kau punya IT in ni. IT line di Sabah, industri dia. So, Ada peluang kah? okay, kalau saya bercakap sebagai seorang software engineer, saya boleh cakap peluang pekerjaan tu kurang lah. Dan kalau masih lagi sebagai seorang software engineer, kalau saya mau bercakap pasal gaji pun memang orang boleh ini tidak keterlaluan kalau saya cakap dia jauh panggang dari api dengan apa yang kita boleh dapat di Semenanjung. Jadi, tapi kalau kita dari segi perspektif business owner pula pun sama. Kalau kita mau dapatkan banyak projek, sebab saya buat dua benda, saya train orang dan saya buat software. So kalau saya mau dapat projek software projects, paling saya boleh selalu akan dapat adalah daripada luar. Untuk harga yang kita bilang berpadanan lah. Kalau di sini dia memang harga semua mau kawan-kawan semua ndak kenal pun dia bilang harga kawan-kawan juga, dia bilang. Macam mana kita mau software industry mau survive? Betul, sebab kita macam saya datang daripada software engineer dulu. Jadi bila saya mau jadi business owner, saya bilang okey, ini kawan-kawan saya yang junior software engineer ni, kita mau bayar dia gaji bermaruah, saya bilang. Tapi kalau projek yang saya dapat di dalam Sabah ni adalah projek harga kawan-kawan, macam mana sih kita mau bayar gaji diorang ni harga gaji bermaruah? Kau cuba cakap sama ada saya. Macam mana kita mau kasih balik talent kita pergi? Macam mana kita mau panggil diorang balik? Kan? Itu yang kalau dari segi IT begitulah. Jadi Abang Jo dia sebagai premier, sebagai seorang yang orang besar di dalam Sarawak, dia faham kalau dia mau talent, dia kena wujudkan industri. Itu yang saya rasa kekurangan di sini. Mana-mana industri lah sebenarnya. First, for me, you need to pikir dulu what kind of industry you want to venture into as a state kah, as a government kan. And then baru kita, cuba tarik balik kita punya anak-anak muda di luar. Baru 2-3 hari lepas saya jumpa graduate daripada Stanford. Kerjanya di KL. Stanford, Cal. Sayang kan? Budak Sabah. And then Pumpang English dia, Cal. Aduh. Bila hari tu dalam sesi tu Abang Jo ada cakap bila dia tubuhkan semiconductor company, to be exact actually the semiconductor yang dia buka itu nama dia Expert. Saya familiar dengan semiconductor industry sebab dulu saya engineer semiconductor. So dulu saya di Infineon Tech, kawan saya kan sama-sama kerja lepas tu dia cakap sama saya mau resign. Saya cakap kenapa? Sebab di Sarawak sudah ada semiconductor sendiri. So you see kan, apa yang Abang Jo cakap actually betul. Memang betul. And then tu kawan saya talent yang was trained in Germany yang memang power lah. Terus dia balik pergi
Sarawak untuk berkhidmat di company di best di Sarawak lah, expat. So budak-budak Silicon Valley pun balik ke Sarawak. Tapi kita kan macam mana tuh? Kita Untuk buka satu company semiconductor pun kita susah, sebab kita punya basic infra sangat teruk. Electricity kita tidak stable. Company semiconductor yang beroperasi 24 jam perlukan electricity yang stabil seperti Sarawak. So itulah masalah kita sebenarnya. masalah kita sangat banyak. Okey, bila aku bercakap pasal ini apa ni? Semua isu yang kita mau cakapkan semua berkaitan dengan infra. Cuma saya pernah 2-3 tahun lepas lah, saya pernah bercakap dengan salah seorang kaki tangan GLC Sabah. Saya bilang, kenapa di sesetengah kawasan di pedalaman belum ada internet? Saya bilang, masa ni Starlink belum ah. Starlink masih lagi dalam bentuk prototype. Dia bilang, kita mau tengok demand. Dia bilang, kalau tidak ada cukup demand dari segi penjanaan ekonomi dalam satu-satu kampung itu, susah untuk kita yakinkan telco-telco ni untuk datang masuk. Itu saya faham. Sebab telco dia memang mau tengok nombor dulu. Ada jumlah pengguna sekian baru dia boleh pasang menara tiang dan sebagainya. Itu paham. Tapi Sebab diorang profit driven lah. diorang profit driven. Tapi bila kau bercakap dari GLC punya perspektif, dari government punya perspektif, it's not something yang kau patut tengok first. Yeah, Sebab you need to provide the infra correct. first lah. You Then make only kerja the kau population can develop. betul. Saya cakap senang saja dengan dia. Saya bilang, di kampung tu ada sekolah atau tidak? Ada, dia bilang. Kalau ada sekolah, bermaksud sudah ada demand. Bukan ekonomi demand, tetapi pendidikan tu perlu. Dan zaman sekarang ni internet memang kau tidak boleh lari daripada menggunakan internet bagi untuk belajar. Jadi Bukan demand kita dia, ada common tower semua tu kan? saya tidak tahu apa komentar. Saya tidak tahu. DLC kita pun macam tidak function. Itulah saya tidak tahu. Jadi saya bilang begitu saja. Saya bilang itu yang salah kamu kena tengok. Kalau dari segi kita menyediakan infrastruktur, saya cakap kau kena tengok daripada penggunaan beyond the economic punya. Memang itu kita punya point, kita punya goal. Tapi sebagai seseorang yang berada di posisi di mana kita boleh menyediakan infrastruktur itu, perlu ada benda lain yang kau kena lihat selain daripada tu ekonomik semata-mata. Ya. Jadi Pembangunan modal insan. pembangunan modal insan. Sebab masa tu saya rasa dalam baru-baru yang first year pandemic. Jadi kau bayangkanlah bila pandemic saja memang kita semua hancur di pedalaman pasal tiada internet, kau kena belajar from home dan kau ingat device tidak ada cukup. budak yang terjatuh daripada jambatan gantung tu. Saya lagi pergi hantar bantuan tu. Di Itu saya Ranau tidak- tu. itu saya tidak ingat. Gara-gara kau tahu kenapa? Diorang belajar Korea, saya makan tetap Pak. Dia yang pandan dia ambil. terus udah lagi. Memang Budak sedap. tu terjatuh daripada jambatan gantung sebab diorang mau kasih selesai diorang punya kerja sekolah PDPR. Dan tempat yang paling bagus talian adalah Naik pokok. bertenggek di jambatan gantung tu. Ah. Dan jambatan gantung tu sudah usang. Nah, Sudahlah jambatan gantung usang. Di situ sih ada line internet. Dan diorang punya nasib tidak baik. Jam 2 pagi jambatan gantung time diorang buat jam 2 pagi. Tengah malam lah. Tengah diorang malam kena lah. menyiapkan. Ada yang ditemani oleh abang-abang diorang. Jambatan tu putus. ya. Dan diorang jatuh ke bawah, 8 orang tu cedera. Ada yang maut tak tiada? Tiada yang maut tapi ada Cedera yang lah. cedera sampai kecederaan kekal lah. Ya, jadi itulah kalau bila kita berbalik kepada penyediaan infrastruktur itu semua dan sebagainya kan Cal. Itu yang bila kita mau set up satu industri, dia kena ada perancangan jangka panjang. Bukan kau bilang okeylah macam yalah sama juga macam di Sarawak. Abang Jo bilang kita mau buat hidrogen. Kau cakap hari ini bukan besok ada sudah bah. Yalah, So it takes memang time. kau memang kena ada satu perancangan. Kau bilang okey, untuk ada industri hidrogen apa yang saya perlukan? Sekian infra ini Then sekian. you Kau train your manpower to that direction lah. drain manpower satu dan mana-mana infra yang kurang dan sebagainya, kau buatlah. Ya. Tapi apa yang saya perasan kan Pak Ah. Abang Jo, they set satu visi, then everybody Come together. come together and go for that vision Pak. You see when he talk about hydrogen kan, how well dia tahu pasal hydrogen. Actually very simple in they manage to
Explain kepada in kita a dalam simple bahasa terms, mudah, ya. bahasa betul. Okay, hidrogen adalah air. Actually, air itu kita ada banyak air. Dia bilang lepas itu kita boleh ada satu proses, I forgot what the process called. Kita boleh pisahkan oksigen tu dan ambil hidrogen tu. Hidrogen tu kita boleh convert kepada power. Dan power itu boleh kita gunakan instead of kita guna diesel. So macam mana orang sekarang tengah invest banyak kepada power, power in hydrogen, power in floating solar semua tu. Dan di mana kita ketinggalan lah. I mean, jadi kalau saya nampak sebab oleh kerana ada satu orang leader yang ada visi macam tu, semua pun tenaga pengajar apa segala semua move to that direction bah. So diorang mau kasih sedia Sarawak untuk Masa industri. depan, betul. Ya, masa depan. So at least saya rasa dia ada visi yang jelas lah untuk Sarawak. Ya, dan saya tidak pastilah kalau semua politician ataupun orang-orang kerajaan di Sarawak ataupun pekerja-pekerja kerajaan civil servant, diorang dapat buku kali yang inilah yang saya mau bikin. Amang kali saya tidak tahu lah sebab dia begitu, it's a very well thought punya plan. Ya. Kan? Dan semua orang pun nampak macam ini yang pandangan kita daripada luar lah, tidak tahulah kalau ini kan. Nampak macam betul-betul everything going on to the same direction. Ya. Dia tiada yang begitu lari begitu macam ya itulah kan. Saya kagum lah dia sebut pasal kebun IoT, Kebun IoT. sampailah ke consolidate power supply. Yeah. So, He also talk about decentralization. He believes in decentralization of power. Yalah, empowering the Borneo states lah. Ya, betul. So Ya. dia pandai lah bila kena tanya adakah country within the country? Itu adalah Tidak, dia cakap tidak. Dalam soalan anthem trap. jelas dia bilang Sarawak dalam Malaysia dia bilang gitu. Itulah, dia pandai lah mengelak daripada Pandai. soalan trap. Pandai. So, Sebab saya tidak rasa KJ dengan Syaril mau bagi chan sama dia. Saya tidak rasa. in a polite manner dia orang actually challenge dia. Yalah, in a punya, polite manner dia challenge him. Ya. thought. Tapi dia actually pandai lah dia. Pandai It's untuk not- jaga hati orang di Semenanjung, at the same time pandai untuk kasih naik semangat rakyat dia untuk go for that vision. Dia jaga okay. Bila aku cakap pasal jaga hati, KJ dengan Syaril dia orang ada tanya pasal MA63. Pasal MA63 dia bilang bila mau menubuhkan kerajaan persekutuan macam walaupun itu bukan sesuatu yang sudah perkataan bukan sesuatu yang memang wajib, tetapi seolah-olah Sarawak Premier Abang Jo seolah-olah membuatkan yang kalau mau dapat support daripada GPS kena buat kena tunaikan apa yang GPS minta. Kemudian Abang Jo cakap Abang Jo bilang tidak. Saya tidak pernah demand. Saya untuk semua prime minister yang sebelum ni dia bilang 3 prime minister yang ke belakang ni dia bilang kita cuma minta tunaikan apa yang berada yang tertakluk di dalam MA63. Kita tidak minta lain dia bilang. Tidak demand. Tidak demand dia bilang. Kita cuma ikut saja Kita yang cuma ada dalam melaksanakan. Kita cuma melaksanakan apa yang sudah terkandung di dalam MA63 dan perlembagaan dia bilang. Saya dengar tu sakit sebab cara dia bercakap dia nampak macam kau bilang lah menjaga hati seolah-olah for the lack of better word innocentnya Abang Jo ni begitu. Yalah. Padahal sebenarnya he is playing his card really well. Yalah. Sebab simple saja. Kalau saya seorang premier, saya tidak kisah apa yang berlaku di sana. Yang saya tahu saya boleh buat apa yang saya mau untuk kebaikan rakyat saya Sabah, as long as dia within my authority yang sudah dinyatakan di dalam MA63, dalam Perlembagaan Malaysia dan sebagainya. Kau jangan kacau saya. Begitu saja. Di Sabah lain kita masih lagi kita masih lagi macam meminta, faham? Merayu. Padahal sabar sikit je. Padahal kalaulah kita boleh buat saja. Selagi dia tidak bertentangan dengan apa-apa. Buat sajalah, apa yang kau mau takut? MA63 ada dengan kau, perlembagaan apa ada dengan kau? Dia orang masalah? Ada menteri kesihatan tau, ada menteri pendidikan, and I think
itu pun masalah kita juga lah. Kita tidak berani buat something yang memang our rights lah, kita punya right. So kalau kau tengok di sana Sarawak, bila saya dengar dorong punya bila saya dengar dorong punya Dia bilang kan kasih dekat nih, gitu. dekat mic, sorry. Dekat mic. Bila saya tengok dia cakap pasal education, dia orang tidak macam mana, dia orang tidak peduli pun, dia orang just buat macam in English. They want to give free education ke apa, they just do it. Ya. Bukan sebab politik tau, tapi dia orang ada political will. Diorang ada political will. Betul, macam kau cakap. Okey, satu kesihatan, dua perkara yang penting yang sebenarnya ini adalah kuasa persekutuan. Pertama adalah kesihatan dan kedua ada pendidikan. So, macam sekolah-sekolah. Sekolah-sekolah semua ni atas kuasa persekutuan federal. So, Abang Jo dia bilang, ada sekolah daif di Sarawak. Kan? Kalau saya mau tunggu federal datang pergi improve, kan bila? Jadi tidak apa, Sarawak ada duit, guna dana Sarawak dulu, nanti saya basically kau reimburse lah, saya hantar bil lah. Okay, so itu pun benda nampak macam tiada apa-apa sebenarnya, nampak macam tiada apa-apa. Tapi kalaulah dia sudah cakap begitu, saya guna duit saya dulu, tidak apa, saya bayar duluan. Kemudian nanti saya hantar kau bil, saya bagi kau bil, kau tidak mau bayar kah? Malu lah kalau tidak mau bayar. Jadi itulah dia cakap, dia tidak minta apa-apa. Tapi biarkan saya buat untuk kebaikan rakyat saya, selagi saya tidak melangkaui mana-mana melangkaui beyond my power, dia bilang. Itu yang kita perlukan sebenarnya. Itulah. And then they mention juga pasal dia orang spend 20 billion untuk bina the West Coast punya highway. And then dia cakap di Sarawak ni ada banyak batang. Batang is sungai lah. Sungai. Dia bilang 20 billion dia orang spend. Sebab dia cakap kalau nak tunggu Semenanjung, bila baru kena bagi? Itulah. Kita selagi tidak silap, kita menunggulah. Kan? And then saya mau sambung yang tadi saya mau cakap tu. Ya. Bila kita fight untuk kita punya royalty minyak, baru-baru ni kita kena bagi 300 over million kan? Kau ingat itu? Ya. Tapi based on what formula? Sebab kita tidak diberikan menurut Dato' Masidi, kita tidak diberikan apa formula yang betul. Dari mana dorong derive tu stres. Dari mana dorong derive tu itu 300 million. So benda tu pun macam very disturbing lah. Kenapa kita kena akur saja, terima saja apa yang ada. While our friend our neighbor in Sarawak, they got whatever it is that they got. They Stealth Tax, Petros, they develop Petros, they develop their own banking in the future. What happened to us? That's the thing, Chal. Itulah. Everything yang diorang buat, it's not something yang the vision yang diorang set is not for them to see. Kan? Macam saya selalu cakap, bila kamu buat perancangan untuk pembangunan, dia bukan untuk you're building your legacy, Chal. So, legacy meaning it's not something yang you can see straight away. So, itu yang saya nampak bila Abang Jo dan pemimpin-pemimpin lain di Sarawak, apa yang diorang buat. So, dia buat itulah. Diorang buat diorang punya bank sendiri, buat Petros untuk lawan dengan dia cakap dia tidak mau lawan Petronas. Kan? Tapi kalau kau baca news 2-3 hari lepas, Petronas punya income akan terganggu. Seawal tahun depan memang akan terganggu. Income Petros akan melebihi Petronas pun seawal tahun depan. Jadi itu something yang you have to have balls lah. Balls lah, ya. Offline saya boleh cakap lah, tapi ya kamera ni bagi Chala cakap ya. Kau kena ada tu barang. Okay, balik di pendidikan. Okay. Dorong cakap pasal bila kan nak challenge pasal English education. Ya. Dia tidak teragak-agak untuk buat English education. And then dia boleh cakap, you want to develop a global champ or a village champ. You see, they can do. Why we cannot do? What is actually our problem? Kau tanya saya tu bukan kau tak untuk dapat jawapan, Bang.
Untuk Trapco juga macam KJ Trap apa? Sebab my answer is I don't know. I honestly don't know. Because kita gunalah kita punya Sabahan hat hari ini. Kan? It's always the first hat yang you should wear. I honestly don't know. Actually saya I've been back for I think almost 5 years now. Saya boleh bagi tahu lah Chal, bila saya balik, saya punya semangat ni berkobar-kobar. I want to contribute back everything that I know, everything that I can. I want to give back. But now that I've been back for 5 years and I've understand the situation, saya sudah melalui hampir semua, berurusan dengan ramai orang. dia agak kecewa lah. Bukan kecewa, dia penat lah. Sebab macam saya cakap, my industry is technology. So what I do in this industry, especially in Sabah, is saya melatih bakat-bakat baru, anak-anak muda. At the same time, kita juga membuat software untuk clients dan sebagainya. So saya banyak berurusan dengan ramai orang, pelbagai agensi, pelbagai company berkaitan dengan pendidikan, macam yang kau cakap. Cuma if it's only the term yang selalu kami cakap dalam kami punya industri lah Chal, it's always bottom up from our side. Kami Dari yang bawah ke atas lah. bawah ke atas, kita push, but dia macam cinta yang tidak terima, cinta bertepuk sebelah tangan begitu. Sebab kita bilang begini, tapi di sebelah sana Di sebelah sana tuh apa? itu nanti kau kasih gitu kau di sebelah sana dia tunggu dan lihat. Dia orang sangat pasif. Dan kita selalu compare dengan Sarawak pula, dia top to bottom. Dia push, dia bilang okay, nah ambil duit ni, buatlah apa yang kamu mau. So sampai yang macam orang di bawah pun gitu mau ambil laju lah. So benda tu dia begitu bah, ngam. Yalah. Tapi kita tiada. Saya mau tumbuk orang, tak tahu siapa, tumbuk angin. Begitulah cerita dia. So sepatutnya dia actually patutnya dari bottoms to up, tops to bottom. Maksudnya ada pemimpin yang ada visi, ada industri yang bersedia untuk terima visi dan pemimpin. And you have to listen to the industry. Dalam mana-mana pertanian kah, tech kah, tourism kah, mana-mana. Sebab we are the one yang on the ground every day, kan? Jadi kau policy maker, kan? If you tidak berapa pasti apa yang patut kau buat, you listen to the industry. And then we work together, find a common ground untuk kita push ini industry, push this further bah. Berbalik kepada untuk kau tarik balik kita punya talent daripada luar lah, because tidak ramai lagi, saya rasa ramai lagi Syarizal, ramai lagi Faizra yang mau balik Sabah ni untuk contribute, but we are not making it easy for them, and we have to, kan? The ecosystem is just not there, it's just not ready because of many factors. Sayang lah kan, we miss opportunity on our own talent lah. Kalau saya penat, saya pun mau GKL lah. balik. So itulah, saya actually suka waktu Abang Jo sebut pasal floating power supply, floating solar, and then produce 5,000 megawatt kan dia cakap. I forgot what he said, but dia buat floating solar using 3% out of one of their dam. So one thing is that, because saya pernah nampak benda ni di Thailand bah, di satu university di Thailand, di Kasetsat University ni actually university pertanian. So dia orang buat di bawah fish pond, di atas is floating solar, and then the floating solar is actually provide 50% of their power of their faculty. Yeah, so actually How big is the faculty? Kau tidak tahu? The faculty besar lah, sebab dia fakulti perikanan kan. Okay. Jadi sebenarnya benda-benda begini boleh buat bah, boleh integrate. Dan orang-orang macam saya lah contohnya ada the ability untuk buat benda tu, tapi support sistem kita yang tiada. Ya, okay. Sorry. So even kalau macam kami punya kebun IoT pun,
Okay. Even kami punya kebun IoT yang saya selalu show off tu pakai phone, Yeah. menyiram apa semua tu. Itu pun very macam mana? Bagi saya banyak lah yang perlu diperbaiki lah. Tapi benda tu kalau dipromosikan lagi kepada right talent, mungkin in the future kita tidak terlalu bergantung kepada manpower foreign workers untuk produce kita punya makanan. Ya, kalau boleh saya sentuh sikit lagi kan. Kalau sebab kau bercakap pasal IoT dan kita pun bercakap pasal talent sebagainya at the same time. Saya tahu saya cakap pasal we need to get more of our talents to come back and help contribute. Tetapi at the same time, so this is the thing lah. Saya bercakap pasal Sabah is a brain drain state. Saya bercakap pasal itu. Tetapi at the same time, saya juga mau cakap we are not lacking of talents juga sebenarnya in a way. Why I'm saying this is because kita ada university tahu di sini. Yalah. University ada Malaysia. beberapa university UiTM. Okay, UMS. UMS. So let's talk about UMS. Kita ada banyak pencara, kita ada banyak research di sana. Diorang mesti ada banyak kajian research yang boleh dikomersialiskan. Tapi kenapa kita tidak lakukan itu? Contoh, sama juga macam apa yang YB Adrian bilang 2-3 episod yang lepas. Dia cakap, kenapa di UMS adalah satu pusat ilmu, kenapa diorang tidak boleh keluarkan satu solusi untuk masalah air dan sebagainya. Padahal in terms of dana, saya rasa grant diorang mesti ada. Research untuk perkara itu mesti ada. Tempat itu sudah sangat ideal untuk kau membuat sesuatu untuk merealisasikan satu idea kan. Kenapa kita tidak ada? Kenapa tidak aggressively buat begitu? Sebab mungkin in their defense I think diorang mesti ada, diorang mesti banyak research. Tapi kenapa stop sampai research? Ya, kenapa tidak kena implement lah? Kenapa kita tidak implement? Sebab they do their research, fine, do lah. And then come to us, go to you. Kalau dia berkaitan dengan agriculture, IoT, macam mana mau predict or whatever apa tanaman crops yang lagi ni kan, lagi bagilah, suruhlah kau buat. Betul. Okey, kita balik kepada cerita Abang Jo. Oh, balik lupa. Okey. Ada satu user ni komen. Dia cakap Abang Johari is a Malaysian treasure, expressing the need for more political leaders like him who possess vision, pragmatism, the ability to get things done, and a future-oriented mindset without being hindered by short-term policy making. Oh lah. Oi, memang itulah itu dia. Boleh tulis biografi sudah. Itulah. He will be known as exactly that. Yeah. If he managed to realize his ideas lah. Sebab saya pun ada ternampak di Twitter kan, dia bilang bila dia ni mau jadi Malaysia punya Prime Minister. Ya. Komen. Di komen. Dahsyat. Tidak heranlah kalau dia number one supremo now. Oi. So, itulah. If I'm Sarawakian now, to have such leaders, I'm gonna be very proud. Very very proud. Saya pun dia bukan sahabat. Dia bukan kita punya premier kita punya CM pun saya proud. Proud dan jealous at the same time lah. Itulah. Ya. Jadi ada apa-apa lagi? Kalau tidak kita punya production dia memakan sekejap deh. Okey. Itu je cerita pasal Abang Jo. Okey. Kita akan kembali ke segmen kedua. Selepas ni lagi panas. Okey. Okey, selamat kembali ke Pisang Goreng Podcast episod ke-9. Kita berada di 9 kan? Ya, 9. 9. Oh, lupa sudah baru 9 episod. Nampak macam banyak sudah ni. Dan kita masih lagi berada di The Oak Street Cafe di Jalan Margosa. Ya. Dekat dengan tu Kinabalu Specialist. Ya, Kinabalu Specialist, kau boleh nampak di sana. Ya. Tadi kan kita punya si Ain bising. Dia bilang, kenapa kamu tidak review ni kek? Kau review dulu, Chal. Okey, ni pandan kek dia memang best seller. Pandan kek dia ni tengok habis sudah saya makan sebab dia melting in the mouth. Oh, it melts in your mouth gitu. It melts in your mouth. The taste is ngam-ngam lah. Ya, tidak terlampau manis, tidak terlampau
creamy, just nice. Very very good. Dia ada yang kalau minat coklat dia ada juga, kalau dia ada juga chocolate cake. Kalau minat matcha dia ada juga matcha cake. Tapi yang tadi saya minta specifically untuk benda yang light. Ngam sesuai untuk apa Pandai makan. kau pilih. Of Memang course. sesuai dengan. Tapi saya ini punya dulu juga lidah. saya kasih habis. Yang ini carrot cake. Okay. Sedap juga, tapi untuk orang to yang me- berusia macam si Chal mungkin tidak berapa suka lah. Actually, okay lah, dia tidak berapa manis. Ya, Sedap. Dia ada macam kacang. ada kacang di dalamnya. Tapi mungkin kesian si Ain lah, dia belum merasa. Okay. Second round. Okay. Oke. Ini apa? Segmen yang ini kita mau bercakap pasal apa, Chal? Segmen yang ini kita mau coba relate Oi. apa actually yang direct to the point Direct terus. relate apa actually yang Abang Jo punya vision tuh boleh nggak diimplement di Sabah dan who is the right leader to execute it. Weh, macam dah cukup nih, air tambah lagi. Oke, teruskan. Di Sabah nih ada banyak political friction, ada banyak parti politik dan ada banyak apa nama orang panggil tuh koalisi. Jadi adakah kau rasa mana-mana pemimpin di Sabah nih yang orang bilang boleh membawa Sabah ke arah apa yang Sarawak ada sekarang? Ya. Kamu saya cakap, ni saya punya point of view lah Ya, kan. kau bagi point of view maybe in the lepas tu saya pun mau bagi. Oh, juga. yalah. In the coalition yang ada sekarang. Oh, okay. Where do I start? Okay lah, untuk mungkin to set the stage, kita ada macam kau cakap banyak. Tapi yang saya boleh ingat sekarang nih, kita ada UMNO Sabah. Ya, UMNO Sabah. Oh sorry ya, kita ada JRS, maaf. Kita ada JRS, kerajaan yang memerintah sekarang, UMNO Sabah. Kemudian kita ada Warisan. Kemudian kita ada STA, and then kita ada PBS. 5 lah yang besar lah kan. Ya. Kalau GRS, Dato' Haji Ji. Kau rasa Dato' Haji boleh up to par tu Datuk Seri Petinggi Abang Jo? Macam mana, macam direct dia punya soalan. Ini trap. Saya programmer bang, tak boleh jawab saya boleh jawab 1010 saja. Ya, grey area. Saya tiada tu yang setengah gitu. Okey lah, Sabahan first. Saya rasa mungkin kurang. Okay. Tapi okey lah. Ini saya bagi peluang sama Syahrizal. Saya rasa Syahrizal akan ada banyak benda mau cakap. So antara 5 orang ni, GRS kita ada Haji Ji, Warisan kita ada Dato' Haji Ji, kemudian Warisan kita ada Dato' Syafiee, UMNO Sabah kita ada Dato' Bong, kemudian STA kita ada Dato' Jeffrey, dan PBS kita ada Dato' Joakim. Antara 5 orang ni, saya rasa yang mungkin boleh keras in a good way, yang boleh melawan Dan ada clear of thoughts. Saya rasa Dato' Sri Syafiee dari Warisan. Datuk Seri Syafiee Abdal. Dato' Sri Syafiee Itu punya Abdal. opinion lah. Itu saya punya opinion. Sebab apa? Dah lama kita punya podcast kena panggil Warisan tu. Itulah bukan. Saya dengan Syahrizal, kami ni biar saya bolehkah kita Neutral. kami ni neutral. Tapi kalau mau bercakap pasal parti politik, kami ni pakai parti politik topi lain. Tapi kalau bercakap sebab dari segi seorang Sabahan yang pernah nampak pemerintahan orang-orang, sebab 5 orang yang saya sebut ni orang lama Chal. Dan Datuk Seri Syafiee Warisan pernah jadi kerajaan selama 22 bulan kan. So pada masa Warisan jadi kerajaan, dia buat perkara yang lebih kurang mungkin ada sedikit ke arah itulah. Dia wujud Menteri Menteri Kesihatan, dia buat Menteri Pendidikan juga. Betul. Orang ada yang kecam dia bilang, "Buat apa kamu buat ni 2 portfolio? Bukan kita ada dana pun. Ini dana semua datang dari federal." Betul. Tapi dia set the direction. Dia mesti ada di sana. Dan ini terbukti, especially bila yang kau nampak masa mula-mula pandemik, Sabah adalah antara negeri yang terawal yang tutup kita punya border. Kita duluan, baru Malaysia. Okay. Sebab itu tindakan pantas yang diambil daripada kerajaan Warisan pada masa itu. Dia ada dia punya kuasa. Dia gunalah. Betul. It's the same thing with that Abang Jo juga.
peduli apa kau cakap saya begini. Ini saya punya state. Saya buat apa yang bagus untuk state saya. Ya. Jadi saya rasa ini yang terbaik saya buat. Begitu. Cuma mungkin ialah kita punya politik berkocak, berpecah-pecah. Jadi tidak sempat lagi kita nampak apa yang Syafiee boleh buat. Kalau macam Haji kau boleh nampak sudah mau cukup sudah term dia, dan dia pun bukannya orang baru pun dalam kerajaan Sabah nih. Dia sudah jadi pembantu menteri dari politician yang lama. Tahun 90-an dia sudah ada. Kan sama juga Dato' Jeffrey sama Ong Kili pun sama juga, Joaquim pun sama juga. They've been in the government for how many years sudah? Tidak nampak. Tidak nampak, Saya tidak nampak. So selama 5 tahun, hampir 5 tahun JRS. Itulah maju tidak. Sabah Maju Jaya itu Syala yang saya nampak. Oke. Kau ni trap saya saja. Bagi saya makan kek kau jawab. Oke. Sementara kau makan kek yang sedap. Saya punya pandangan lah pasal kalau saya dibagi pilihan siapa yang jadi CM, to be honest saya mungkin setuju dengan kau. Saya rasa Datuk Sri Shafie Apdal have the charismatic. Dia ada tuh karisma untuk berucap. Kau boleh compare orang punya speech, cara dorong bercakap. Tapi untuk berlaku adil kepada JRS, dia orang bukan tidak ada tokoh yang baik kau. Cuma tokoh yang baik tuh bersembunyi di belakang. Saya rasa it's about time JRS kena angkat orang seperti Datuk Sri Masidi Manjun. It's about time. Datuk Masidi Manjun orang dia cerdik, pintar berbahasa Inggris, ada clear of thought, ada principle, and dia pun actually orang yang ada vision. Hanya tidak diberikan peluang untuk menjawab jawatan yang lebih tinggi. Saya rasa it's about time untuk promote orang dari Ranau. Dia Syarizal memang clear agenda dia, Ranau first. Terus jadi CM lah. So saya rasa kalaulah JRS ni ada Datuk Sri Masidi, and warisan ada Datuk Sri Syafiee, and then all this party local bergabung, kita akan jadi powerhouse Tapi itulah, kita warisan dan JRS ni tidak bergabung. Warisan ingin menuju ke arah UMNO, bergabung dengan UMNO, and JRS ingin bergabung dengan PH. Sepatutnya JRS, warisan dan KDM semua ni parti lokal kena bergabung. Dan saya pun nanti akan bertanding juga pakai tiket parti lokal kalau misalnya. Ya ini. Kalau misalnya. Ini production team kok potongnya nih apa nih? Suka hati kok. Oke terus. Oke terus. Tapi saya rasa JRS is about time to angkat leadership yang lebih ada hala tuju. Saya ada soalan untuk kau. Oke. Sebab kau saya setuju. Datuk Sri Masidi memang antara satu tokoh yang saya rasa hampir bukan saja orang Sabah tapi orang Semenanjung pun yang kenal, memang respect sama dia. Dia memang tidak dinafikan. Tapi bila kau bercakap dia diberikan peluang, kau bilang, saya mungkin ada sedikit, ini lebih kepada soalan lah. Sebab diorang ni ialah data daripada UMNO. Kemudian pilihan raya masa 2022 is disebabkan adalah diorang ni masuk bersatu, dan bersatu inilah yang menyebabkan kita terpaksa mengadakan pilihan raya tergempar masa itu kan. Bukan, diorang masuk bersatu bila PH sudah. Iya betul, tapi kemudian diorang ni jugalah yang di sebalik yang kumpul semua SD bikin kasih jatuh warisan kan. Diorang lah yang ni. Okey. Kemudian masa diorang juga yang bawa masuk bersatu pergi Sabah. Saya punya soalan pertama. Kenapa bila diorang bawa masuk bersatu pergi Sabah, yang diorang angkat naik jadi ketua bersatu pada masa itu adalah Haji bukan Wasidi. Sama juga bila diorang buat JRS, kenapa ada peluang nih untuk angkat tokoh yang kau cakap nih untuk jadi ketua, presiden, pengurusi, masih juga diorang angkat Haji bukan Masidi. Kenapa? Saya rasa mungkin bukan masalah opportunity Chal. Dia memang di sana sudah. Semua orang respect dia. Saya masa tu yang memang saya ikut perkembangan. Saya bilang, Masidi. Saya bilang, sekali Haji.
So apa yang berlaku? Kau orang Ranau, mana Oke, tahu kau saya tahu? tengok kamera ya. Kau orang Ranau, apa yang? Saya rasa kan it's about time. Sudah tiba masanya kan pemimpin eh, dusun lah kan, Muslim. Ajiji dusun juga lah. Haji Bajau lah, Oh bukan. Bajau sama. Oh baju sama. Oke terus. Nah, maksud saya sudah tiba masanya dia orang yang step up lah, kan? Saya setuju. Ya, kenapa? Kenapa kau tidak step up? Itu yang saya heran. Kenapa Datuk Itulah. tidak step up? Kenapa dia tidak step up? Dia Ya. ada opportunity Ya, 2 kali. Jadi ketua bersatu dan juga jadi ketua presiden. atau mungkin dia sabar, macam Abang Jo sabar tengkunan kena kasih naik, kan? Abang Jo sabar sebab oke, dalam KS tu dia bilang memang it was a clear instruction daripada Allahyarham Tun Taib. Dia bilang dia kasih naik Adnan dulu, dia bilang Allahyarham Adnan. Kemudian lepas Adnan barulah Abang Jo, dia bilang. Itu ada clear kalau orang Succession bilang plan lah. succession plan. Tapi yang ini Jal, masa tu semua orang berebut sudah, kenapa kok tidak? Kok tinggal begitu saja lagi masa tu. Kenapa tidak step up, kan? Kenapa? Kau coba kasih tahu saya, kenapa? Itulah masalah JRS nih. So kalau saya memang, to be honest, ada 2 tokoh yang bagi saya kagum lah. Satu memang Datuk Sri Masidi Manjun, and then to be honest now yang paling dominan dan prominent dan president of his own party, saya rasa Datuk Sri Syafiq Abdallah. Tapi Kau boleh tengok dia punya speech, Chua. Dia bilang I'm here to building a nation, not a race or particular race or particular religion. ya, I think that statement pun sudah berjaya bagi saya kan, bagi orang seperti saya kan terpesona Terinspired. Pak, ya, terinspired dengan dia punya speech. Dan saya berharap lah orang-orang seperti dia kan yang ada clear thought. Kenapa bukan saya puji Syafiq Abdal saya dapat apa-apa dari dia, tidak tahu. Tapi saya pernah nampak di satu sesi, kalau saya boleh berlaku jujur lah kan di sini, waktu ada satu aktiviti di Kundasang, ada satu orang maci, orang dusun dari Tongot, dia travel dari Tongot, dia tahu Datuk Sri Syafiq Abdal ada aktiviti di Kundasang, dia tunggu patiently, dia anti tu, saya pun heran nih anti bawa anak, dia baba anak dia dan 2 orang dia pegang, and then Datuk Sri keluar daripada dewan tu, lepas tu dia terus cepat-cepat pergi salam, semata-mata dia mau salam Datuk Sri, cakap terima kasih sebab kasih dia punya grant Grand Tanah. dia. Ini masa Datuk Sri jadi Ya, CM lah. Waktu dia jadi CM. Dia bilang bertahun-tahun dia apply dia punya grant tanah and dia tidak pernah dapat. Dan at the end waktu baru berapa bulan dia jadi CM, dia terus kasih release grant tanah untuk semua orang kampung. The reason sebab dia tidak mau orang kampung punya tanah kena ceroboh lagi oleh gergasi-gergasi, syarikat-syarikat gergasi. So orang tu sanggup travel dari Tongot pergi Kundasang dan tunggu di sana berapa lama sampai habis itu acara. Dan bila Datuk Sri keluar dia cepat-cepat pergi salam. Lepas tu dia salam yang dia mau Cium tangan. tahu. Terus dia bilang tu dia cakap it's my responsibility. Cara dia jawab tu bah. Saya tengok kan, saya di sebelah kan. Dia ini tahu gitu bah. Cara dia jawab it's my responsibility as a CM untuk berikan apa yang hak untuk orang kampung regardless of race and religion. Dia cakap tidak kira kau dusun kah, kau apakah, saya memang tanggung jawab saya sebagai CM untuk bagi ini apa. This part yang saya memang respect lah dengan dia waktu tu. Dia very people centric, dia macam mesra pak. Begitu. So People first lah. So itulah saya rasa JRS bukan tiada talent, tapi ada talent tu yang tidak step up, saya rasa, untuk go head to head dengan presiden warisan. Macam memang teruk. Kau tengok lah nanti kita punya karena memang orang niat kita ni betul-betul pro kali ya. Tapi okey lah, kita bercakap pasal pemimpin yang sekarang, ketua-ketua parti lah, sama ada presiden ataupun ketua-ketua perhubungan. Tapi
ini saya rasa yang kita selalu bincang juga lah Cal, yang dia punya siapa selepas dia orang di setiap parti ini, siapa selepas dia orang. Siapa selepas the president lah begitu. Ya, in a way macam okey lah JRS, okey kita ada Dato' Masidi, kita ada Dato' Haji Ji. Siapa lagi? Siapa Tiada- lagi? Sama juga warisan. Siapa Tiada lagi new selepas? generation lah. Tiada- Warisan ada YB Munira. Yalah tapi warisan ada Munira. Tapi Warisan quite a number of talent. Tapi saya bukan orang warisan lah. Jangan ini Dan, ini kau kasih masuk kah? Ini naik presiden muda nih. Wah, letak jawatan diri. Oke. Munira. YB Munira, and they actually have to be fair, Datuk Darren quite young juga. Ya. Relatively okay, boleh. Ya. And saya mau kongsi lagi satu story lah. Saya pergi Thailand. Okay. Saya pergi Thailand and then buat aktiviti di sana. Dan saya terserempak dengan contingent MITI bah. MITI is Industry trade trade and industry lah Trade and punya industry, ministry sorry. kan. Ya. Lepas tu dong Federal punya. Ya, federal. Your company come without government punya sponsor support tak? Ya, saya bilang we use our own fund untuk datang pergi tu Agriculture Expo lah. Lepas tu kami sembang-sembang dengan MITI punya organizer, terus wait, kamu punya company datang dari mana? Dia cakap. Saya datang dari Sabah, dia cakap. And then itu minister itu Masa tu Dato' Daryl. waktu Datuk Daryl sudah waktu tu sudah bukan- berhenti. Tapi bukan sudah lah. officer MITI tu cakap sama saya. Ah. Cakap dia bilang, "Oh, you from Sabah." You know what? Dia bilang the best MITI minister I ever serve. Dia cakap. Dato' Oh, Daryl. saya sebagai orang Sabah kan Bangga bangga lah. lah. Waktu tu saya di Bangkok. Terus ada orang yang bukan daripada negeri Sabah, dia cakap the best minister of MITI that I ever serve. Dia cakap. Saya pun sebagai orang Sabah bangga lah. Yalah. So, saya just tidak paham kita punya politik punya sentimen lah. Nah. Kenapa orang secerdik Daryl akhirnya kalah lah kan. Tapi okey itu cerita lain lah. Ya. Tapi itulah saya cakap. Inilah antara orang bilang talent yang ada dalam Macam dari warisan je. Cuba sebut dari parti lain dulu. Okey, dari parti lain. Okey, tapi muda memang kita ada ramai. Saya salah satu, Syarizal juga. Tapi kita bukan bercakap pasal muda lah. Ya. Tapi kalau mau kenal muda boleh. Terus. Boleh kontak kita. Boleh kontak DM. kita terus. DM kami punya podcast ni. Tapi ini kita bercakap pasal pemimpin pelapis daripada parti lain. Ya. Dan dorong ada YB Munira yang kau nampak. Okey. Kalau kita cakap pasal parti lain, kita ada dalam GRS coalition dorang ada PGRS. Maybe kalau saya boleh cakap ada beberapa tokoh muda yang Ada potensi. ada potensi. Ada harapan. Tapi saya pun tidak berapa tahu dorong punya Dia kalau anugerah visi. filem kan Ian, dia mungkin ada pelakon terbaik, lepas tu pelakon harapan terbaik. Begitu kah? Pelakon harapan terbaik siapa kau rasa lah? Kalau PGRS saya siapa? tidak berapa tahu, to be honest. Okey. Tapi kalau PBS Sama siapa? juga. Siapa? Sama juga. Tidak, Star. Sama juga. Fikirlah. Tapi Star pun actually ada talent. Ada talent. Tokoh-tokoh macam Datuk Banan. Yalah, Dia yalah, pun tapi ada very clear thought. tapi Datuk Banan pun dia di dalam yang kategori yang sudah season lah. Berapa Ya, minit ya. lagi? Boleh, teruskan. Saya Ya. risau sebenarnya. Okey, teruskan. And then Okay. actually kalau dalam sayanglah kenapa parti-parti politik dalam GRS tidak empowered the youth wing. Okey, itu ialah Ada YB macam YB Sahelmi maybe. Syahelmi UMNO. Ya. What happened to UMNO berpecah belah. Itulah tim UMNO pula Rahmat dia ada Dahlan, tim ada kan tim lepas tu bergaduh lagi di luar kan. Ya. Dia seolah-olah macam saya gaduh dengan Chal di luar bah. Ya, itulah. Okey. Saya selain daripada diorang lah Chal, siapa yang kau rasa kalau macam UMNO? Kau ada sebut Munira tadi dengan Dato' Daryl dari Warisan. Kalau UMNO? Kalau UMNO secara jujur kalau Datuk Syahelmi? Syahelmi mungkin tapi bukan my favorite. Dato' Andi, kau punya kawan kan? Iya, but not my favorite also kalau bilang leadership. Okey. Saya rasa to be honest
sayang dia tidak menang. Datuk Rahman Dahlan saya rasa ya talent yang sayang lah. Sayang. Sayang ah. Sebab saya pernah waktu zaman pandemik buat satu clubhouse. Zaman tu kan kita bercakap-cakap clubhouse, tot kan. Lepas tu time tu kan Datuk Rahman Dahlan ada dalam tu session, Datuk Daryl pun ada, dan diorang boleh, dan di situ saya nampak pola fikir Datuk Rahman Dahlan, dan saya merasakan dia adalah anak Sabah yang bagi saya juga seorang yang tahu apa yang dia cakap lah. Dia tahu policy making, dia tahu apa grassroots problem di Sabah. Mungkin dia tidak perfect lah, adalah silap sedikit yang saya nampak speech dia during campaign, tapi saya rasa dia pun sepatutnya diberikan peluang lah untuk memimpin UMNO lah. I mean, to be honest, mungkin secara politik Datuk Bung kuat, menang saya balik-balik, tapi I don't think he the right choice to lead UMNO lah. I don't think. And okay, faham. But anyway, sikit lagi sebelum saya ada benda yang saya mau komen. Kita tadi macam limited kepada yang 5 nih. Kalau saya boleh tarik keluar lagi sikit, Chal. PH kita tak sebut pun PH, kan? Astagfirullah. Kita ada PH. DAP, PKR, APCO. APCO? APCO, dia orang ada Presiden yang muda. baru, yang muda, ya. Saya rasa presiden yang baik juga, people centric. To be honest, Pun Datuk kawan Iwan- Syarizal juga. Ya, my friend Datuk Iwan Benedict. Saya rasa dia seorang pemimpin yang lembut bicara, tapi ada ketegasan. Saya rasa kalau diberikan peluang untuk memimpin, dia mungkin akan jadi pemimpin yang baik juga. It's just that, macam to be honest, kalau saya boleh berlaku jujur, di Kementerian Usahawan sekarang, saya tidak nampak betul-betul ada significant impact bah. Sebagai seorang usahawan lah, secara jujur lah kan. Dan ada ramai lagi kawan-kawan usahawan yang lain, yang real usahawan tau, yang betul-betul running a company yang boleh sales million kan. Tidak rasa ada keuntungan mempunyai seorang menteri usahawan yang datang daripada Sabah bah. Sepatutnya ya kau boleh cakap kami begini persen kita akan bagi kepada Sabah kan, begini persen kita akan bagi kepada Sabah, begini persen, tapi mana kami tidak rasa pun ya begitu. I mean it's the same thing jugalah. Even mostly di peringkat federal pun timbalan menteri dia orang Sabah, Datuk Yusof Afdal. Tapi saya, to be honest, saya tidak nampak dia ada usaha untuk dia channelkan apa-apa kepentingan daripada mostly di federal tu disalurkan ke Sabah. Saya tidak nampak, dan sebenarnya sedikit mengecewakan jugalah kalau boleh cakap begitu. Ya. Sebenarnya kalau orang betul-betul gunakan that opportunity, sebab SME ni adalah yang tulang belakang kepada kita punya ekonomi, SME. Sebetulnya orang ada peluang actually untuk menyinar, tapi itulah sayanglah. Okey, itulah kita punya saya rasa kekurangan di Sabah lah kan. Sudahlah kita tidak ada pemimpin senior yang boleh lawan ketokohan Abang Jo. Apalagi dia punya pemimpin pelapis pun yang macam susah betul kita mau pilih bah. Pada kan macam 1 2 3 saja kau boleh sebut nama tadi. Mungkin kalau saya boleh cakap sikit, dan mungkin Syarizal boleh komen lepas ni. Saya rasa ini saya punya pandangan lah. Saya rasa benda ni disebabkan kenapa kita kekurangan pemimpin pelapis adalah disebabkan pertama struktur parti itu sendiri. Sebab kebanyakan parti selain daripada muda is the only parti di Malaysia yang kita tidak ada sayap. Kita satu saja kan. Jadi bila kau compartmentalize kan kau punya talent-talent di Wirawati, di Putri, wanita. di wanita, pemuda, ikutlah apa nama apa parti kau panggil, dan diorang tu cuma akan menyinar di dalam diorang punya kompartmen. Dan diorang mengambil masa yang lama untuk kau naik pergi ke atas. Sama macam YB Munira. She is already I think early 40s, but dia masih That's lagi ketua Wirawati. Cuma saya haraplah sebab saya tidak ada peluang untuk jumpa dengan dia, tapi saya harap pemilihan parti akan datang dia akan bertanding lebih tinggi lah. Tapi basicnya begitu kan. Kalau parti politik di Malaysia, kalau kau compare dengan parti politik di UK, mana-mana lah, parti buruh kah, parti konservatif kah,
cara diorang pilih pemimpin, pilih diorang punya ketua parti adalah dari kalangan pertama, macam baru-baru ni diorang ada election dan parti konservatif kalah. So Rishi Sunak yang prime minister tu dia cakap dia akan step down untuk memberi laluan kepada a new leader to lead the party kan. So konsep diorang adalah permulaan sekali kau kena calonkan diri kau untuk bertanding dalam parlimen untuk jawatan ketua parti konservatif. Dari kalangan ahli parlimen parti konservatif. Dan kau tidak sayap-sayap kan? Diorang tidak sayap. Ada juga tapi dia konsep untuk memilih ketua tu kalau kita presiden sedikit berbeza. First kau calon, katalah kau ahli parlimen, saya ahli parlimen, dan Ain pun kita punya ketua yang outgoing yang mau berhenti sudah. So then saya calon, kau calon jadi ketua. You have to secure first nomination daripada at least 10 daripada kalangan ahli parlimen parti buruh yang lain juga. Untuk nama kau dimasukkan dalam tiket tu lah. Dalam nominis lah. Dalam nominis, senarai nama calon. So bila kau sudah secure, and then baru start the race lah. You first dapat ada beberapa kali voting. First, semua ahli parlimen yang dalam parti buruh tu akan pilih. Katalah ada 5 calon, mungkin dia orang akan undi. So undi, then dia akan pilih saya rasa top 2. Mungkin ada beberapa fakta saya yang kurang tepat tapi nanti kita ni. Kemudian yang top 2 tu dia akan bawa lagi ke convention party untuk semua pula ahli parti buruh, parti konservatif tu pilih. Dia orang punya ketua. So maksudnya peluang kau untuk menjadi ketua parti, untuk lead the party, dia tidak payah tunggu kau, dia tidak ada hierarki. Dia tidak kira umur lah. Dia tidak kira umur. Sebab tu kau boleh nampak setiap kali dia orang punya pilihan raya, kemudian ada yang kalah, ketua dia akan step down, dia akan bagi laluan kepada orang lain pula. Itu satu lagi mindset yang mungkin kita kena belajar juga, kita kena adopt. Kita sudah kalah pun masih lagi. So, ada yang sudah umur 90, 80, tidak pernah step down. Ya. So itulah, that's why bila kita punya struktur pemilihan itu terlampau panjang, hierarki dia terlampau banyak, itu yang menyebabkan susah untuk anak-anak muda yang berbakat. Walau macam mana pun kau berbakat, untuk kau naik itu susah. By the time kau naik, kau tua sudah. Ada sudah orang lain yang lagi berbakat. Itulah yang si Joanna Rampas cakap. Ada perempuan dan youth di Malaysia ni adalah the marginalized majority. Apa sebut Melayu dia tu? Majority yang terpinggir. Sebab disebabkan oleh sistem. So that's why mudah datang untuk disrupt the system. Ya. Tapi give us time lah. Ya bukan macam besok terus jadilah. Oke, tu masuk. Ya. So itulah kan panjang kan kita panjang juga. Bila kau fikir bila kita bercakap pasal the future of Sabah, we still talking about infra. Okay, ada satu lagi yang mau cakap. Terus. Ini penting juga untuk saya mau address benda ni. Sila. Sebab benda ni penting untuk Sabahan move forward. Bila saya tengok Sarawak, kan? Sarawak dorang ada Melanau, Melayu, Iban, Dayak, Kelabit, banyaklah bangsa kan. Tapi diorang tidak akan label bangsa lain sebagai PTI bah. Kau faham kan? Jadi diorang are very united because in order for us to have a strong state, kita kena ada satu semangat nasionalis untuk state kita dan kita kena stay united. Kan? Faham kan? So sekarang kan kita tidak bersatu di kalangan kita. So that's why easy for the politician untuk pergunakan kita tau. Macam bukanlah saya mau cakap, ya macam contoh di Malaysia kan. Di Malaysia, di Sabah kan. Asal kau macam dari pantai timur saja, orang dari sebelah sini cakap, kau PTI kan. Asal kau dari sebelah pantai timur pula, kau anggap, ada orang tu anggap kita begitu. Macam kita kan dipecah-pecahkan bah. Macam kita tidak satu hati tau. Macam sebagai anak Sabah, IC12, regardless kau Suluk kah, kau Bajau kah, kau Sama kah, kau KDM kah, kau Bugis kah, kau Lundaya kah, Brunei kah. Kita tidak boleh satu hati. Kenapa? Sebab
kita selalu dimomok-momokkan. Oh, puak-puak tu dari ini, puak-puak tu jahat. Sekiranya dia menang, puak-puak ni akan kontrol itu ini, begitu. Lepas tu on the other side pun, oh kalau ni naik, dia orang akan jadi gini. Macam dia ada satu kita actually united bila makan sama-sama. Tapi bila when it comes to politics, kita jadi berpisah. Oleh bangsa, oleh agama, oleh apa. Sebab di kampung saya pun, macam di Ranau for example, dia bilang, oh kau boleh bertanding sini Chal, kau bukan Kristian, contohnya lah. Sebab kau menang sini, kau kena baik dengan church, apa semua. It's always come to race and religion bah. Kita actually very friendly, kita rapat, kita unite, kita ada family yang non-Muslim. Tapi bila datang politician akan guna semua tu. So while our neighbor, dia orang tidak akan gelar, contoh lah macam saya orang Sarawak lah, Melanau lah contoh lah. Ada kan saya panggil saya punya kawan-kawan Dayak, tu Dayak dari Indon tu. Ada kan saya cakap, walaupun Dayak, kalau kau tengok di Sarawak, ada Dayak yang dari Kalimantan, ada Dayak yang Sarawak. Tapi tidak pernah lah saya dengar orang Melanau panggil orang Dayak ni, oh Dayak Indon, begitu. Orang Indon tu, asal Dayak orang Indon. Tidak, saya tidak pernah dengar. Tapi kita, we always hear the term, asal suluk saya, PTI betul. PTI, so Filipin betul. Yeah, Philippine. So until we can unite ourselves, then don't dream we can move forward lah. Kalau kita tidak boleh bersatu, kalau kita tidak boleh anggap kita punya Suluk brothers atau Bajau brothers as brothers, Sabah IC12. Till then saya rasa lama lagi lah kita ni untuk dapat kita punya MS63, lama lagi. It's a mindset change lah. Yeah, it's a mindset change. Okay. Ada lagi kah? Boleh ke kita last kali? Ada mak? Boleh lagi kan? Ya. Tapi kita berhenti dulu. Kembali lepas ni. Okay. Segmen ketiga, kita masih lagi di The Oak Street Cafe. Dia punya kopi sedap, kan Pak Indra? Sedap. Dia punya kek sedap, dia punya western food sedap. Dia punya Asian food sedap. Kalau kamu datang sini hari Sabtu, kamu boleh nampak lah, dia memang pack. Sekarang ni sudah after lunch hour pun memang masih lagi penuh. Masih penuh. Bermakna apa? Bermakna makanan dia sedap. Bermakna apa ya? Sedap. So betul. Kita terima kasih kerana sponsor kami punya venue dan kita punya makanan hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Okay, terima kasih banyak-banyak. Saya bangga lah ada anak-anak Sabah buat bisnes macam ni. And they did well and they do good. So sebenarnya kalau tidak silap saya, ada orang start buka cafe ni masa I think pandemic, ya. And they survive. Yeah. Power. Yeah. Okay, Chal. Segmen ketiga ni kita segmen 1, 2 so kan. Segmen ketiga kita relax sikit. Ya. Dia bermula daripada yang outfit untuk dorong pergi Olimpik dulu, huduh. Lepas tu sekarang dorong hire Rizman Rozaini kah? Ya. Buat satu outfit untuk tapi pelancaran Olimpik. Ya, betul. And actually to be fair, saya rasa design dia power. Design dia nice. Macam design hari raya lah. Yalah, design hari raya. I mean, what's wrong kasih tunjuk di mata dunia kan? Saya sebenarnya tapi saya tidak berapa selesa lah dengan the term the Malaya, nama of the design. Kalau saya boleh cakap sikit, masa saya nampak tu, sebab saya rasa dia orang baru release pagi semalam kan sebenarnya. Design tu memang first thought cantik, second diorang bilang nama dia The Malayan. Lepas tu saya start baca komen, orang bilang tidak inklusif, tidak fikir pasal Sabah dan Sarawak. Pada saya lah creativity tu kita beri kepada designer tu. Dan dia punya inspirasi, dan inspirasi tu kita dengan jelas dia sudah bagi tahu berkaitan dengan kita punya agung yang baru daripada Johor. Itu pun tidak apa juga. Cuma nak ucap, bila pagi tadi saya nampak baju tu dipakai oleh kita punya atlet di Paris yang masa perarakan pembukaan Olimpik tu, sebab diorang naik boat, naik ferry kah begitu, dan lalu sungai apa entah tu di Paris tu. Dia lambai-lambai daripada jauh. Nampak macam hari raya. Bukan. Okay, saya punya imagination mungkin terover sikit lah. Sebab saya imagine
yang perarakan itu kau tahu kan macam kita buat perarakan kontinjen sukan apa semua kan ramai kan macam orang buat berkawat selalu tuh kan. Saya ingat kan begitu bacal. Jadi Saya tengok actually. saya ingat kan begitu yang biasanya kalau kita buat pembukaan mana-mana hari sukan kita semua kan yang I think Sukma pun begitu juga. Kita punya setiap atlet tuh memang dikumpul macam pebarisan macam kawat dan kau pakai baju ramai-ramai. Saya rasa itu meriah kalau saya punya imagination meriah. Tetapi yang saya nampak video pagi tadi itu dia tidak lebih daripada 10 orang pun dia orang lambai-lambai. Dia daripada ferry itu melambai-lambai kepada penonton di sana gitu-gitu kan. Saya nampak macam daripada jauh, saya nampak kamera tu daripada jauh. Saya nampak macam baju tu sorry to say tidak shine dia. Dan lepas tu color dia pula merundum lah. So warna olive dia bilang kan. Jadi tidak outstanding lah saya rasa. I was expecting for something yang nampak macam yang wow kau nampak cantik. Sebab design tu nampak cantik dalam gambar tu kan. Tapi Dalam poster lah. dalam poster. Tapi bila begitu kan yang in real life kan yang macam dia kurang sikit lah. So dan mungkin tapi saya percaya nanti dia akan jadi choice untuk hari raya tahun depan lah. Yalah. Ya, Oke, terdiam sikit. jangan marah. kursi jatuh. Kursi jatuh. So, Ya. bagus. Terlampau ramai orang tengok kita di sini sampai terjatuh kursi. Itu lah semua. Oke, Even kalau ada pada juga pandangan komen. saya betul juga lah. Dia memang sangat sesuai untuk hari raya lah. Saya rasa nanti saya nak mau pilih lah tu warna. Nanti terlalu banyak orang pakai. Saya rasa memang guarantee warna tu famous tahun depan. Tapi kan mungkin it's about time juga kita pun kena empower pakaian tradisional daripada West Malaysia dari East Malaysia juga, daripada Borneo apa semua. Tapi maybe one day. Ada banyak lagi bawa Olimpik. So jangan terlampau Every 4 years. jangan terlampau marah sangat lah. Ya, Saya nampak ada influencer yang tulis panjang-panjang ya, inklusif bla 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 ada saya bilang Malaysiana lah, apalah. Malaysiana lah. 4 tahun lagi ada lagi Olimpik dan lepas tu buatlah Borneo punya. I think Mungkin it's small matter lah. mungkin it's a small matter. So saya rasa itu inspirasi. Designer tu berhak untuk pilih dari saya ambil daripada inspirasi baju negeri Johor dia bilang. Maybe next 4 years the new designer kita kalau ambil daripada Sabah dia mungkin ambil Sabah punya. Jadi kau tidak boleh cakap lah tidak inklusif. Macam mana kau mau pastikan semua satu desain tu boleh mencorakkan ada berapa puluh etnik di Malaysia ni, Sabah, Sarawak dan Malaysia. Dalam satu event, dalam satu baju desain tu. So take time, bukan take time lah, tapi macam it's designer punya inspiration. Yalah. That's it. It's very abstract. Yeah, it's very abstract. Cuma itulah dia tidak menonjol seperti saya rasa cantik desain tu, cuma dia tidak menonjol seperti yang diharapkan. Sebab dia orang buat outdoor. So sebab this is the first time dia orang buat Olympic outdoor. So the pelancaran. The pelancaran. So mungkin sebab itulah saya rasa baju tu tidak berapa menonjol di outdoor. So itulah mungkin next designer kena consider juga. Itulah. The pelancaran is outdoor, indoor lah. But anyway, saya harap untuk yang sukan tahun ni, Olimpik tahun ni kita tidak pernah menang emas. Tidak pernah. Saya harap kita boleh bawa balik emas. Kita boleh bawa balik satu. Tapi kalau tidak silap saya nampak tu nama-nama atlet pun kebanyakannya nama-nama yang baru. Ada yang 2-3 lagi yang saya masih kenal lah, yang lain saya tidak kenal sudah. Even yang saya rasa yang Pandalela pun tidak, macam tiada kali ni. Si Nur Dabita kah yang ada. Jadi saya haraplah at least satu. Kita sudah ada beberapa kali. Pandalela dulu hampir. Tapi satulah. So yalah. So all the best. All the best. All the best to Malaysian athletes in Paris. And whether it's the Malayan or the Bornean, I think it's Malaysia anyway. Yeah, it's Malaysia anyway. So janganlah sibuk-sibuk inklusif sangat semua. Yang penting tengok sukan nanti. Tengok. Yalah. Okay. Alright. Jumpa lagi, itu saja untuk kali ini. Sekali lagi terima kasih kepada The Oak Street Cafe di Jalan Margosa. Terima kasih kerana sponsor kami punya venue untuk kali ini. Dan seperti biasa jangan lupa share, like, comment
Dan dan subscribe ke yang punya semua social media ada di sini. Hopefully stress production. Dan jangan lupa continue support kami. Thank you very much. Okay, Okay, Chal. bye. See you Bye-bye. in next episode. Bye.